Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi, alhamdulillah, syukur pada Allah SWT kerana malam ini Allah izin untuk kita jumpa sekali lagi di Fahdi Live. Dan seperti biasa, kita punya live malam ini ditaja sekali lagi oleh Institut Keusahawanan Negara InScan. Thank you so much InScan kerana dah continue support usahawan-usahawan di Malaysia dan setiap minggu tanpa henti InScan menaja rancangan Fahdi Live. Alright. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Cuba komen dekat bawah thank you InScan. Ha, insya-Allah insya-Allah. Okay. So, malam ni kita akan sambung lagi kita punya topik. Alright. Malam ni kita sambung lagi topik untuk sales online part 2, part kedua, right, which is kita akan cerita rahsia bagaimana untuk kita kumpul database. Right, first thing first, apa khabar semua yang sedang live bersama dengan saya, apa khabar semua? Right, hopefully anda semua sihat sejahtera. Okay, sebelum kita mulakan kita punya live malam ni, untuk kita belajar malam ni, saya nak anda klik share video ini. Kalau anda tengok selepas habis live pun tak apa, klik share this video, tag kawan-kawan anda, klik share, buat watch party, klik share, copy link ni, letak dalam WhatsApp group anda, okay, klik share, tag kawan-kawan anda, insyaAllah untuk kita sama-sama belajar, okay, right? Baik, topik kita malam ni adalah sambungan daripada last week punya topik. Which is kita nak belajar cara untuk kita kumpul database. Okay, insyaAllah. Dan saya akan sharekan kepada anda 5 point malam ni, right, yang anda boleh bawa balik. Dan insyaAllah saya akan juga sharekan kepada anda case study yang mana anda boleh dengar, belajar dan insyaAllah faham dan anda boleh buat juga untuk your business. Okay, alright. Boleh kita mulakan? Alright, seperti biasa sebelum kita mulakan, saya nak anda baca Bismillah dan Al-Fatihah terlebih dahulu. Kita baca sama-sama dan juga kita istighfar 3 kali. Moga-moga bila kita istighfar, Allah janji untuk beri rezeki kepada kita. Alright, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم استغفر الله العظيم الذي لا إله بسم الله الرحمن الرحيم boleh kita mulakan? Alright. Saya akan share screen supaya anda boleh belajar insyaAllah. Okay, so malam ni kita akan belajar rahsia untuk kita kumpul database. Saya dah readykan slide untuk anda. Seperti biasa, kita akan share ni tips, strategi yang setiap Selasa ni dia bukan sembang kosong. Right? Saya malam esok, malam Rabu, Asfahdi. Malam esok pun saya akan live tapi saya akan do live coaching untuk anda tengok. Alright? Siapa yang nak bersama dengan live, bersama dengan saya coach anda for free, anda pergi ke asfahdi.com. Okay, so malam ni kita punya topik adalah rahsia kumpul database. Dan untuk kita ataupun saya sharekan perkara ni, first thing first adalah anda kena tahu apa itu database. Ni first thing first. Apa itu database? Ada orang tulis, Cik Noh kata, salam Tuan Fadil dari Al-Ustaz. Saya bukan Fadil. Ada orang panggil saya Fendi lah, Fadil lah, Fadli lah, Fazli lah. Nama saya Fahdi, tuan-tuan. Mungkin ada orang yang tak kenal lagi saya. Alright, tak kisahlah. Tapi yang penting bukan Fadil, nama saya Fahdi. Cuba tulis nama saya kat bawah, Fahdi. Macam mana nak belajar, nama cikgu pun apa salah. Nama cikgu pun salah.
Saya pernah jumpa ada orang apa jumpa daripada jauh. Assalamualaikum. Tuan Fazli. Saya pun nak jawab ke nak jawab ke tak nak jawab. Alright. Okay. Baik. So first thing first, anda kena tahu database ni apa? Apakah itu database? Apakah itu database? Wow, Masya Allah. Hendra. Salam Tuan Fadi. Saya Hendra dari Indonesia. Wow, thank you so much Hendra. Daripada Indonesia pun boleh bersama dengan kita belajar malam ni. Okay? Alright? Insya Allah. Insya Allah. Insya Allah. Right. Kalau anda boleh letakkan nama apa daripada mana anda datang atau anda tengok live ni pun, saya sangat appreciate anda. Chahendra daripada Indonesia. Indonesia pun tengok kita punya live. Masya Allah. Dari Singapura. Masya Allah. Singapura baru habis election. Saya dengar ada umur 26 tahun dah jadi ahli parlimen eh. Alright. Hat Nyai. Wow. Mariam Omar. Hat Nyai. Masya Allah. Hat Nyai pun ada. Hat Nyai Thailand ke? Alright. Kak Kung Kap. Sawadee Kap. Okay. So, what is database, ladies and gentlemen? Bismillahirrahmanirrahim. Database ni mula-mula sekali nama. Right? Ada orang kata nama. Nama. Okay lah, fine lah. Database kira nama. Okay lah. Tapi kalau saya, database ni belum, nama ni belum database lagi. Tapi kalau anda ada nama, it's good. Kalau tak ada nama pun tak apa. Tapi basically database ni adalah untuk anda apa panggil contact atau berhubung balik dengan mereka. So itu namanya. Kalau anda ada nama saja, anda tak boleh contact dia orang. Jadi anda nak contact mereka. Macam mana nak contact? Kena ada beyond name. Okay? Apa benda yang anda perlu ada? Thank you so much guys yang komen dekat bawah. Ada daripada Ipoh, daripada Sarawak, ada Sabah. Okay. Brunei. Masya Allah daripada Brunei. Thank you so much orang Brunei. Saya tak pernah sampai lagi Brunei. Saya nak pergi sangat Brunei. And, tapi COVID-19 ni lah memang tak boleh pergi lah kan. Alright. Dari jauh Kota Baru. Masya Allah Kota Baru. Jauh sangat Kota Baru. Saya tadi baru pergi Kota Baru. Jauh lah. Jauh mananya Kota Baru kan. Okay. Alright. Dari Negeri Sembilan pun ada. Okay baik. Sebab tu kalau ada nama je tak berguna. Anda kena ada beyond name. Apa dia? Nombor telefon. You need to have their phone number. Bila anda ada phone number, anda boleh contact mereka nanti. Kalau tak ada phone number, ada nama je, macam mana kan? Takkan nak buka yellow pages? Dah tak ada dah sekarang. Cari nama kan? Tak. Alright? So, anda kena ada nombor telefon untuk anda contact mereka. Okay? Okay. Nombor tiga. Kalau anda boleh expand your database, ada email, much more better. Alright? Maksudnya ada nombor telefon, ada email. Lagi bagus. Sebab apa? Kalau anda ada email, anda boleh hantar message kepada mereka bukan hanya melalui telefon, anda juga boleh hantar melalui email. Alright? Cuba anda tengok macam mana AirAsia. Siapa yang ada subscribe AirAsia? Boleh komen tak dekat bawah? Siapa subscribe mungkin pernah beli tiket AirAsia ke kan? Dan AirAsia keep on hantar email kepada anda. Ada tak yang terima email daripada AirAsia? Cuba anda komen dekat bawah yang terima email daripada AirAsia. Okay? Alright? Cuba komen. Dan kalau anda perasan, AirAsia sekarang hari tu mereka hanya hantar untuk tiket kapal terbang sahaja. Tetapi start daripada PKP, Business AirAsia start COVID-19, Business AirAsia start jatuh, AirAsia start hantar email-email yang tak berkaitan dengan travel dah. Kalau anda perasan. Kalau tak perasan tak apa. Pergi email, buka email AirAsia, ada email AirAsia untuk promote our shop. Maksudnya dia dah buat satu macam Lazada, tempat Shopee untuk pembelian online. Mereka dah ada our shop. So mereka pun promote di dalam database AirAsia. Kalau anda tengok AirAsia dah ada satu lagi badan amal nama Ikhlas. Alright, untuk sumbangan pun mereka hantar guna ataupun database AirAsia juga. So email is very important. Alright? Okay? Thank you so much kepada anda yang sedang live bersama dengan saya.
Saya nampak tak ramai lagi yang live dengan kita. Tak apalah, korang kalau ilmu-ilmu free ni bukan orang nak appreciate sangat. Betul tak? Ilmu free ni kan, alamak, tak payahlah dengar. So, kalau anda rasa nak bantu sahabat-sahabat anda yang lain, klik share video ni. Right? Sebab ilmu yang saya akan sharekan kepada anda nilainya berjuta ringgit. Nilainya berjuta ringgit yang saya akan share kepada anda malam ni. Right? So, that's why please click share. Jangan tamak haloba seorang diri belajar. Okay? Alright? Dan nombor empat, kalau anda ada benda ni, nombor empat lagi bagus, which is email. Alright? Email. Eh sorry, alamat. Alamat rumah anda punya pelanggan. Kalau anda ada alamat rumah pelanggan anda, powerful gila. Alright? Powerful gila. Sebab apa? Sebab dia akan, anda boleh buat pemanggil, anda dah lengkap untuk tujuan database ni. Okay? Alright? Clear setakat ni? Okay, ni basic dulu. Baru saya masuk kejap lagi, saya masuk dalam. Mungkin sebab ada orang first time dengar kan? Okay? Baik. Ni matematik database. Ni matematik dia. Sebab tu saya kata, apa yang saya akan sharekan kepada anda, nilainya berjuta ringgit Malaysia. Alright? Kalau di Indonesia saya tak pastilah billionaire ke apa, millionaire. Sebab Indonesia nak jadi millionaire senang je, 1 juta rupiah kan. Macam mana Indonesia punya Hendra, kalau Hendra live dengan saya sekarang ni, kalau Hendra boleh bantu saya, Indonesia ni macam mana kalau 1 juta ringgit Malaysia ni, 1 juta lah kan. Kalau Indonesia macam mana, berapa billion ke, billionaire ke, billionaire ke apa. Okay, so average database yang anda ada ni, satu database dia macam RM1. Right? Dia lebih kurang macam tu lah. Jadi kalau anda ada satu database, katakanlah anda atas satu batang tubuh manusia ni, anda ada nama, email, nombor telefon dan alamat. Nilai dia untuk satu ni, dia boleh bagi duit paling busuk kepada anda pun RM1. Paling busuk. Alright? Paling tidak pun dia boleh bagi RM1. So kalau anda ada 10,000 database, anda just broadcast je kepada database anda, boom, anda dah dapat RM1,000 sebulan. Kalau anda ada 10,000 database, dengan broadcast je, pop, hantar je message kepada dia orang, boom, dapat RM10,000. Kalau anda ada 100,000 database, minimum yang anda boleh buat adalah RM100,000 sebulan. Kalau anda ada 1,000,000 database, minimum paling busuk anda boleh buat 1,000,000. Right? So that's why saya selalu bagi tahu database ni dia macam mesin ATM. Sekejap. Dia macam mesin ATM. Hendra kata 1 trilion. 1,000,000 itu 1 trilion. 1 trilion pak. Masya Allah. Kalau anda duduk di Indonesia, anda dapat 1,000,000, anda ni trilion. 1 trilion. 1,000,000, 1 miliar, 1 trilion. Oh, Masya Allah. Miliar. Masya Allah. 1 miliar. Okay. Alright. Jadi, sebab tu, kebanyakan daripada kita keep on cari customer. Tapi, pernah tak anda dengar? Database is king. Alright? The money is in your list. Cuba tulis. Duit ada di dalam database. Tulis. Duit ada di dalam database. Ni orang suka lah tengok apa nombor-nombor banyak ni kan. Siapa suka kalau dapat apa tengok nombor-nombor banyak macam ni? Cuba komen dekat bawah suka. Right? Apa fungsi database? Rasa-rasa apa fungsi dia? Apa fungsi database? Of course lah, database ni adalah untuk kita hantar message kepada orang, pelanggan kita, dan akhirnya mereka transfer duit kepada kita. Alright? Thank you so much, Hasbullah. Dia tulis, duit ada dalam database. Alright? Cuba tulis, duit ada di dalam database. Kalau anda nak clear kan, cuba screenshot benda lah ni. Alright? Cuba screenshot yang saya sedang live ni dekat telefon anda. Screenshot yang saya sedang mengajar ni, yang nombor banyak ni. Dan anda letakkan dekat IG anda. Dekat Insta story anda. Anda letakkan dekat apa, dekat Facebook anda. Alright? Screenshot ni letak dekat Facebook anda, dekat IG anda, tag saya. Saya nak tengok anda alert ke tak, belajar ke tak. Tengok data ni. Nombor tidak pernah menipu. Okay? Alright? Thank you so much guys. Duit ada dalam database. Betul. Okay, good. Boleh kita teruskan?
Okay, so now soalannya adalah, okay, saya dah tahu dah. Maksudnya kalau saya ada 10,000 database, saya boleh dapat 10,000 bodoh-bodoh sejuk-sejuk macam tu je. Maksudnya anda kena promote something lah, barang kan. Anda hantar message kepada pelanggan anda, anda boleh buat strategi launching. Nanti saya akan cerita benda tu, kalau tak silap saya, minggu depan. Atau 2 minggu lagi, tengoklah keadaan macam mana kan. Yang penting anda kena continue tengok ataupun continue belajar setiap hari Selasa jam 9 malam dekat page Fadi Ghazali. Alright? Okay. Now, done screenshot. Thank you so much guys. Mushi James kata, done screenshot. Nanti please tag saya dekat IG. Alright? Screenshot ni, tag saya dekat IG. Saya akan tengok apa yang anda belajar. Cuba komen dekat bawah. Apa komen dalam IG story tu, komen. Saya nak tahu apa yang anda belajar. Okay? Alright? Okay, now. Soalannya, macam mana nak dapat database? Saya dah tahu dah, saya nak dapatkan lebih banyak database. Okay? Alright? So, keyword, bagaimana untuk anda dapatkan database yang sebanyak-banyaknya? Anda nak dapat nama, email, nombor telefon, alamat. Keyword dia apa? Anda tulis dalam buku anda. Alright? Siapa yang belajar dengan saya, saya sangat encourage anda untuk tulis. Okay? Orang yang tak tulis, ini kategori Imam Syafi'i. Dia dengar sekali, dia ingat sampai mati. Imam Syafi'i kan dia cepat ingat. Ni geng-geng Imam Syafi'i lah ni kalau tak tulis. Ikat kuda dengan tali. Nak ikat kuda pun kena ada something untuk ikat dia. Untuk ikat ilmu dengan cara tulis. Okay? Alright? Okay, now. So, keyword. Tulis benda ni, keyword. Paling penting, keyword dia adalah percuma. Okay? Anda kena dengar. Alright? Dengar. Lihat, keyword untuk anda dapat database adalah percuma. Kalau anda guna keyword percuma ni, orang akan berbondong-bondong datang dan berikan maklumat peribadi mereka kepada anda. Okay? Right? Orang sanggup hilang security mereka. Orang duk cerita pasal apa panggil? Security. Apa, nak curi data saya lah tu, nak curi data saya lah tu kan. Tapi kalau nampak barang free, dia bagi juga data. Contoh, saya nak tanya kepada anda, anda sedang guna Facebook sekarang ni, betul tak? Atau anda sedang live dekat YouTube mungkin, sebab saya pun live dekat YouTube. Anda sedang mungkin dua platform ni, Facebook, IG, anda guna IG, alright? Siapa guna IG, guna Facebook atau guna YouTube? Saya nak tanya, antara tiga platform yang saya sebut ni, Facebook, YouTube, IG, okay, tambah satu lagi, TikTok. Mana satu platform yang anda suka guna? Facebook, IG, YouTube, TikTok. Cuba komen dekat bawah, platform yang mana yang anda suka guna. Alright? Okay? Antara Facebook, YouTube, IG, TikTok. Mana satu yang anda suka guna? Ada kata Facebook, anda ada orang kata Nur Syahada, Nur Fazliana kata Facebook. Lizali kata Facebook. Sharifah Nuraini kata Facebook. Rosmalia kata Facebook. Yelah, sebab tu korang live dekat Facebook sekarang ni, betul tak? Alright. Sharifah Amiruddin kata IG. Wow, luar biasa IG. Okay. Alright. So now, bila kita sebut empat platform yang saya sebut tadi tu, TikTok ada juga, Nur, Puan Nur Rahida, Masya Allah, Puan, istighfar banyak Puan. Okay, guna TikTok. Tapi tak apa, saya pun suka guna TikTok. Empat platform yang saya sebut tadi tu, semua adalah platform percuma. Betul ke tak betul? Nak tanya kepada anda, betul ke tak betul? Facebook free anda nak guna. IG free. YouTube free. TikTok free. Tapi untuk anda buka semua platform tadi, right? Semua platform yang sebut tadi tu, YouTube ke apa benda, semua memerlukan anda untuk submit email anda. Betul ke tak betul? Contoh, anda ada account Gmail. Anda kena linkkan dengan telefon anda untuk security. Betul tak? Mereka kata security tapi sebenarnya mereka sedang ambil data anda. Betul ke tak betul? Right? Anda guna Google, free kan? Tapi sebenarnya bila anda type something, you are giving Google, anda sedang bagi kepada Google data anda. Apa yang anda suka, apa yang anda cari, apa kegemaran anda, apa hobi anda, apa anda, apa panggil, suka spend masa baca apa. Data tu semua Google sedang collect bila mana anda buat search di Google.
apa saja aktiviti anda di Facebook. Alright, anda like video apa, anda spend tengok lama video mana satu, anda komen dekat posting mana, anda share apa, anda sedang tengok saya punya live, live Fahdi ni pun Facebook boleh detect apa benda yang dia cakap. Semua itu, Facebook sedang collect data anda. Dia sedang tengok kegemaran anda. Dia sedang buat apa, dia sedang dapatkan sebanyak-banyaknya info tentang diri anda. You are giving Facebook for free your database. Keyword dia apa? Sebab anda guna Facebook secara percuma. Betul ke tak betul? Right? Okay? Anda guna TikTok, sama saja. Anda guna Twitter, sama saja. Tulis kat bawah, sama saja. As long as it is free, all of you will use it. Dan tak habis kat situ. Anda akan ajak kawan anda yang lain. Hey, jom guna TikTok. Betul ke tak betul? Anda siap invite kawan anda, eh kau tak ada IG eh? Buatlah IG, follow aku. Anda siap invite kawan anda untuk bagi data mereka kepada Facebook. Data mereka kepada IG. Data mereka kepada YouTube. Data mereka kepada Google. Data mereka kepada TikTok. Sebab apa? Sebab free. That's why bila mana anda nak dapatkan database pelanggan anda, atau bakal pelanggan anda, you need to give something for free. Two keyword pertama yang anda kena faham. Berapa orang yang faham apa yang saya cakap sekarang ni? Right? Berapa orang yang faham? Okay, alright. Okay, keyword dia free. Boleh kita teruskan? Bismillahirrahmanirrahim. So, nombor satu. Bila saya kata keyword free, anda kena bagi free. Anda boleh bagi samples ke, tester ke, e-book ke, video ke, tak kisah. Okay? As long as ia adalah satu perkara yang percuma. Okay? Alright? Anda boleh bagi apa saja secara percuma. Ada orang dia nak save cost. Right? Dia nak turunkan cost. Apa yang dia bagi? Dia bagi video. Dia buat video, dia letak dekat YouTube. Alright? Siapa nak tengok video ni, saya bongkarkan satu rahsia contoh. Rahsia bagaimana untuk anda menambat ataupun bacaan doa untuk menambat hati suami yang tidak pernah didedahkan oleh mana-mana ustaz di dalam dunia yang saya gunakan sendiri. Ha, contoh macam tu. Ramai tak orang nak tahu rahsia pemikat hati suami ni. Ha. Okay, nak tak? Saya buat dalam bentuk video dan video tu saya letak dekat YouTube. Ha, alright? Apa berlaku? Maka orang pun bagilah data mereka dan anda pun bagilah link YouTube tu. Contoh, ni contoh. Ada orang juga untuk mereka dapatkan database pelanggan. Apa yang mereka bagi? Mereka bagi buku secara percuma. Okay? Buku secara percuma. Ha. Buku secara percuma. Okay, buku tu katakanlah, buku tu adalah resepi masakan turun 300, contoh, 365 resepi apa turun-temurun untuk anda siapkan kepada family anda setiap hari tanpa perlu anda susah payah fikir nak masak apa. Contoh macam tu. Nak bagi buku tu 365 resepi, setiap hari resepi berbeza, nak bagi for free untuk akak-akak kita yang kat rumah tu. Saya nak tanya kepada anda lah. Kalau anda ni orang perempuan lah yang majoriti, contoh ramai perempuan dekat sini kan. Kalau anda lah dengar orang bagi offer, bagi buku resepi 365 hari, alright, dalam tu siap bergambar semua, everything, gambar pula color, anda willingly tak bagi database anda kepada mereka? Okay? Mestilah bagi. Sebab apa? Gila apa? Aku pun nak buku tu. Right? Jalan saja adalah buku tu nak buat free, aku bagi je lah. Walhal anda tak tahu, sekali anda bagi database kepada mereka,
mereka boleh contact anda berulang kali dan mereka boleh promote barang-barang lain, buku-buku masakan lain, video masakan lain, kelas-kelas masakan yang lain, coaching untuk masakan yang lain untuk anda. Last kali anda pun akan bagi duit kepada diorang, bagi lagi dengan hanya modal bagi buku satu free. Okay? Oh, Izham kata tobat saya bagi. Tobat. Dia siap tulis kat bawah tu, tobat saya bagi. Sharifah kata mesti bagi. kan? Saya dah kata, alright? Mestilah bagi. Of course. Sebab you and that book. Betul tak betul? Okay. Alright. So, anda kena bagi. Keyword dia free. Tapi kalau anda charge, orang akan start fikir. Alamak, kena bayar. Bila dia fikir, tu saya kata selalu bagi tahu, orang start bakar kalori. Okay? Bila dia start bakar kalori, maka lambatlah dia atau mereka nak buat keputusan beli ke, tak nak beli ke. Okay? Alright? Ini contoh. Ini macam contoh bagi kalau anda tengok biasa dekat di pasaraya, dia bagi apa? Dia bagi makanan ni for free. Tapi dia bagi je, dia tak minta database. Okay? Alright? Kalau nak bagus, mereka minta database. Tu lagi bagus. Alright? Okay? Alright. Okay. Nurliana kata willing. Alright. Okay. Contoh, saya ambil contoh. Macam sales kit dekat bawah tu kalau anda tengok penaja kita malam ni selain daripada Institut Keusahawanan Negara, sales kit juga menaja kita punya rancangan malam ni. Sales kit ni adalah satu software untuk anda manage database anda. Anda letak database anda dalam Salesforce, anda boleh bina hubungan, anda boleh tengok CRM, anda boleh tahu orang ni spend berapa ringgit dengan anda. Alright? Anda boleh bina website guna Salesforce, anda boleh guna Salesforce untuk follow up automatic pelanggan anda. Right? Guna email, kalau dia tak bayar dia, hantar lagi email, hantar lagi sampai pelanggan anda bayar. Power ke power? Alright? Jadi apa Salesforce buat? Salesforce bagi for free 14 hari. So perkataan dia percuma. Okay? Okay, contoh lagi saya nak tanya kepada anda. Katakanlah Instagram, Facebook dengan email marketing ni, katakanlah contoh nilai dia adalah 1,000. Contoh. RM1,000 untuk anda beli semua ni. Anda nak belajar Instagram marketing, Facebook marketing, email marketing. Contoh RM1,000. Tapi malam ni, saya tak nak anda bayar, saya nak bagi free je untuk anda. Berapa orang nak? Contoh ni, bagi contoh bagi contoh. Alright? Siapa nak? Cuba komen. Kalau misal kata boleh dapat secara percuma menalah ni. Okay? Alright? Definitely ramai orang nak. Betul ke tak betul? Berapa orang nak? Cuba komen. Alright? Okay. Alright. Ada orang tulis, Zulfadli kata, wajibal gunnah. Okay. Sekarang betul. Ada orang tulis kat bawah. Sekarang nak masuk pasar raya pun kena My Sejahtera. Kena bagi nama, nombor telefon. Betul ke tak betul? So, kita pun sedang bagi database tu sekarang ni. Alright? Nak. Alright? So, itu keyword yang pertama. Okay, berapa orang belajar something daripada apa yang saya cakap ni? Saya nak minta anda klik share video ni supaya lebih ramai orang sahabat-sahabat kita boleh bersama dengan kita, insyaAllah. Okay? Okay, nombor dua. Anda juga boleh collect database apabila ada orang komen ataupun PM di Facebook anda. Okay? Anda guna Facebook, right? Ada orang komen. Contoh, orang komen nak ke apa ke macam anda sekarang komen, saya boleh collect database. The flow dia macam ni. Pertama sekali, anda buat satu posting dekat Facebook. Alright? Anda buat satu posting dekat Facebook. Okay? Katakanlah Facebook dia, anda buat satu posting. Nak tak saya nak bagi secara free apa? Contoh, anda bagi, nak tak saya bagi tiket percutian ke Langkawi secara percuma. Sekarang ni, tiket flight pergi tu murah contoh. Anda pun nak bagi for free. Nak tak? Orang pun komen kat bawah. Nak. Okay, so buat posting. Tu step pertama. Okay?
Alright. Step nombor dua adalah anda suruh mereka komen. Right, komen. Nak, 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 nak kan? Okay. Thank you so much Nur Ain dan share. Thank you so much kepada anda yang yang share this video. Thank you so much. Yang belum share, it's okay lah. Right? It's okay sebab apa? Sebab korang tak suka share dengan orang lain kan? Korang ingat rezeki ni kita je, milik kita. Apa yang nak mudah rezeki, cikgu saya selalu cakap, bagi dulu. Alright? Bagi dulu. Kita bagi, Allah pun guna konsep sedekah kan? Bila kita bagi satu, Allah bagi 10 kali ganda. Minimum. Ada ayat yang Allah bagi 700 kali ganda. So, sebab tu Allah kata bagi dulu. Jangan kedekut. Alright? Share dulu. Klik share dulu. Jangan kedekut. Okay? Alright? So, step 2, minta mereka komen. Step 3, bina hubungan dengan anda punya orang yang komen dekat Facebook tu. And then, step 4 adalah jana jualan. Alright? So, flow dia gini. Okay, pernah tengok tak? Yang macam ni. Alright? Ada orang tulis kat sini. Dan, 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 dan. Atau bergantunglah. Ada orang tulis nak, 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 nak. Okay? Ada orang tulis saya, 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 saya. Okay? Semua tu, apa saja orang tulis adalah sangat bergantung kepada anda punya keyword. Okay, keyword apa yang anda nak suruh capture, system capture. Kalau anda kata sistem, saya nak capture perkataan nak. Bila orang komen perkataan nak, awak kena PM mereka dan dapatkan database mereka. Boleh, no problem. Jadi, contoh dia begini. Bila orang komen dan atau apa-apa sahaja, anda pun pop, gunakan sistem. Ni sistem namanya apa? ManyChat, right? Nampak tak logo kat belah atas tu? Belah atas yang apa gambar nombor 2 tu, belah atas kiri warna biru, ManyChat. Okay, right? Thank you so much yang share. Okay, tag kawan-kawan anda juga, tag kawan-kawan, share link ni dalam WhatsApp group ke kan, supaya orang boleh live sama-sama dengan kita, boleh sama-sama belajar, insyaAllah. Okay, so saya sangat recommend untuk anda guna sistem. Contohnya sistem ManyChat ni. Bila anda guna, dia ada dekat belah kiri tu ada growth tools, right? Ada growth tool, ambil Facebook comment. So kalau anda tengok, Facebook comment growth tool allows you to convert user who comment on a specific post into bot subscriber. Okay? Alright? So benda tu yang anda boleh guna untuk encourage people to subscribe jadi database anda. Okay? Yang ini kita panggil sebagai messenger bot. Okay, bot. Guna robot. Okay, guna robot. Macam mana nak guna ManyChat? Macam mana nak setting ManyChat? Macam mana nak buat semua benda ni? Saya tak sempatlah nak ajar everything. Kalau anda betul-betul nak belajar, anda pergi ke dekat bawah tu Mentor Hack. Okay? Anda pergi ke Mentor Hack, MentorHack.com. Anda pergi ke Mentor Hack. Kalau anda live dengan saya, mungkin anda boleh tulis kat bawah link tu. www.mentorhack.com. Anda pergi ke sana, anda boleh belajar semua tentang digital marketing daripada Facebook, Google, YouTube, IG, buat website, messenger marketing yang semua yang saya tunjuk gambar ni. Anda boleh pergi ke mentorhack.com, anda boleh belajar dengan harga RM3 sahaja. RM3 dalam masa 7 hari eh, ingat tu, RM3 7 hari anda boleh belajar everything. Kalau anda apa panggil, after 7 hari mereka akan tolak RM149 sebulan. Okay? Alright, so kalau anda nak belajar, anda boleh pergi ke mentorhack.com, subscribe di situ hanya RM3 sahaja untuk 7 hari. Semua benda untuk anda collect database ni, semua anda boleh belajar kat situ. Okay, tak pandai guna, belajar Nur Sharifah. Okay, okay, alright. Selina tulis dah, mentorhack.com, tambah .com kat belakang. Thank you so much Rohana Abbas. Okay, pergi ke mentorhack nanti anda boleh belajar lah everything. RM3 untuk 7 hari. And then after 7 hari tu, dia jadi RM149. Dia akan tolak account anda RM149 sebulan. Okay? So dia macam subscription based lah untuk anda belajar digital marketing. Alright? Di rumah sahaja. Clear guys? Anda boleh guna sistem ManyChat. Alright. Okay. Nombor 3. Nombor 3. Right? Adalah anda bina squeeze page. Alright, apa itu squeeze page? Apa maksud squeeze page? Alright,
Squeeze page ni adalah tempat untuk anda collect database pelanggan anda. Pernah tak anda pergi ke mana-mana landing page kan? Dia kata, hey, nak dapatkan ebook ni free atau nak dapatkan free samples, okay, anda kena masukkan nama email anda. Sama juga macam My Sejahtera sekarang ni. Anda pergi ke kedai mana-mana, anda kena scan kan? Bila anda scan barcode tu atau scan QR code, dia keluar website, betul tak? Dan website tu, anda kena isi nama, email, nama nombor telefon anda, betul tak? Itu namanya squeeze page, alright? Atau landing page. Ada orang panggil macam tu juga. Okay, so perkara-perkara macam tu lah yang anda kena buat. Cuba tulis kat bawah squeeze page. Tulis perkataan squeeze page. Siapa first time dengar perkataan squeeze page? Okay. Siapa first time dengar perkataan squeeze page? Okay. First time dengar squeeze page. Okay. Alright. So kalau anda dah bina, anda nak belajar bina squeeze page, squeeze page ni macam ni lah contoh. Right. Bila anda pergi ke contoh macam kita akan adakan rahsia sales online reloaded. Okay. Anda pergi ke squeeze page. Cuba anda tengok daftar waiting list rahsia sales online reloaded. Okay, anda kena masuk nama, email, phone number. Okay, alright. So, bila anda masukkan ni, automatically, contoh dalam case ni, saya, Fun Evo, akan collect database anda. Alright, okay. Ada orang kata first time. Tuan, boleh ke kita ambil database yang ada kat Petronas? Tak boleh, Izam. Kalau ambil database kat Petronas tu tak ada makna, tak ada gunanya. Sebab apa? Itu database yang tidak berkualiti. Kita nak ambil database yang berkualiti. Okay? Alright? So, macam anda scan My Sejahtera punya QR code tu, kan sama. Cuma lain sikit lah kan. Macam gambar yang anda nampak ni. Tapi sama je. Dia minta nama, dia minta nombor telefon. Macam saya minta email dengan nombor telefon. Okay, sama saja. Macam mana nak buat? Macam mana nak buat squeeze page macam ni? Anda kena belajar, right? Pergilah belajar Google ke whatsoever. Tapi kalau anda nak belajar satu tempat yang total semua benda diajar untuk digital marketing, anda pergi ke mentorhack.com kat bawah tu. MENTORHACK, mentorhack.com. Subscribe RM3. Kat situ anda boleh belajar macam mana nak buat website anda sendiri. Okay, nak buat website sendiri pun boleh. Okay, alright, dekat MentorHack. Nanti MentorHack akan ajar step by step. Okay, alright. Ni first time dengar kan? Tapi banyak kali dah tengok, betul tak? Alright, okay. Baik. Boleh kita teruskan? Okay, nombor 4. Saya nak bagi yang nombor 5 ni paling best. Nombor 5 ni kalau anda buat, insyaAllah boom. Okay. Nombor 4 adalah anda buat survey. Okay, survey. So, bila anda buat survey, automatically orang yang join survey tu, dia kena isi nama, email, nombor telefon dia. Okay, right, buat survey. So, jawab survey ni anda boleh, pertama jawab survey, kemudian finalize. Lepas tu anda hasilkan produk based on survey, kemudian hasilkan jualan. Jadi, bila anda buat survey, basically anda akan dapat data-data pelanggan yang tepat. Apa yang orang suka, design macam mana orang nak, kan? Apa trend sekarang, apa offer yang best yang orang nak sekarang. Kalau saya bagi offer, orang akan ambil. Semua tu adalah di dalam, dipanggil sebagai survey, right? So you need to do surveys, right? Okay, so two step nombor 4. Boleh setakat ni? Alright, saya nak bagi yang nombor 5. Okay, ready guys? Okay, nombor 5 pula. Ni yang best, right? Nombor 5. Nombor 5 ni, Cik Akish kata, squeeze page, first time juga dengar, hu-hu-hu. Sian kan, berhu-hu-hu lah korang. First time dengar squeeze page kan? Okay, alright. Okay, so nombor 5 ni, kalau anda nak cepat kumpul database, paling senang bagi free ni, anda terus bagi free dengan cara buat kontes. Okay, contoh, anda kata, siapa nak menang tudung free? Anda bagi
Saya nak bagi apa panggil tudung free yang berharga RM50,000. Macam contoh tudung bawal kan. Contohlah RM50,000. Okey, saya nak bagi kereta percuma. Saya nak bagi pergi percutian percuma. Saya nak bagi makan malam di KLCC apa di KL Tower percuma. Alright. Buat kontes. Bila anda buat kontes, automatically orang akan datang. Sebab apa? Dia nak hadiah tu. Okay? Right? Boleh guys? Saya bagi satu contoh. Okay, siapa nak tengok contoh? Kalau nak tengok contoh, saya nak minta anda klik share sekarang. Right? Kalau anda nak tengok contoh, klik share sekarang. Okay? Usually landing page, Kevin kata. Betul. Sama je, squish page ke, landing page ke, sama saja. Okay? Right, siapa yang nak tengok contoh yang saya nak berikan kepada anda sekarang? Okay. Yang ni adalah case study yang kami di Ifani Ivo buatlah. Alright, okay. Ini dia. Ni adalah contoh giveaway free. Saya buat contest. Ni adalah Ifani Ivo buat. Kami beri emas pulut dakap free. Okay. Sempena apa? Sempena 5 tahun Ifani Ivo. Kenapa saya bagi emas free ni, pulut dakap free ni? Pertama, bukan saya nak bagi saya saja. Tapi tim Ifani Ivo dah pun buat research. Alright? Buat research apa? Mereka tengok yang mana apa panggil kita punya follower ni, apa dia orang nak. Alright? Ramai orang bercakap pasal emas. Orang nak emas. Sebab apa orang nak emas? Sebab dia emas sekarang ni harga dia mahal. Betul tak? Orang nak emas. Okay? Bukan emas tu. Emas. Right? Bukan emas tutup mulut tu. Okay? Emas. Pertama, orang nak emas. Nombor dua, emas apa? Orang nak bercakap pasal pulut dakap, pulut dakap, pulut dakap, pulut dakap, pulut dakap. Jadi, tim saya pun akhirnya buat keputusan sempena 5 tahun Ifani Ivo ada kat Malaysia. Alright? Kami pun buatlah satu kontes running selama sebulan. Siapa boleh dapat ataupun join kita punya apa panggil giveaway ni. Right? Anda akan dapat pulut dakap secara percuma. Emas pulut dakap. Ah, okey tak okey? Saya nak tanya orang perempuan atau orang lelaki. Orang lelaki pun mestilah nak kan? Sebab benda tu kalau dia dapat pun dia boleh jual balik. Betul tak? Alright? Siapa nak pulut dakap ni? Siapa yang minat gila dengan emas dan pulut dakap? Cuba komen dekat bawah. Kalau anda diberi pilihan, in fact anda boleh je kalau anda nak. Alright, anda pergi ke je, page saya Fahdi Ghazali. Nampak tak Fahdi Ghazali tu? Pergi je dekat page saya, tengok yang pin post tu. Okay, ikut je arahan dia, boom. Anda akan dapat. Okay, alright. Siapa nak pulut dakap tu? Cuba tengok. Cuba komen dekat bawah. Nak kan? Pulut dakap. Cuba komen. Okay. Minat Sharifah kata minat sangat dengan pulut dakap. Okey. Harmoni kata nak. Pulut dakap sedap mata memandang. Nak dah join. Nur Awatif dah join tapi Nur Awatif tak settle lagi. Sebab apa? Gambar Nur Awatif belum ada Ifani Ivo. Confirm belum selesai lagi untuk you apa panggil sebab orang yang join giveaway ni anda akan perhatikan dekat bawah tu. Dekat bawah gambar mereka akan ada tertulis Funnel Evo. Dekat gambar yang anda komen-komen tu, gambar profil anda akan ada Funnel Evo. Okay? So anda kena follow semua step-step yang kami buat. Barulah boleh dapat pulut dakap. Okay? Right? Puan Intan kata nak. Okay, anda boleh pergi ke page Fahdi Ghazali. Anda boleh tengoklah dekat situ. Okay? Alright. Okay. So, apa yang perlu anda buat adalah anda buat satu konten yang viral. Viral ni maksud saya macam ni lah. Contoh pulut dakap ni kan, yang saya bagi pulut dakap for free ni. Orang nak, jadi dia pun share. Eh, saya nak share kan. Okay? Bila mereka share, dia jadilah viral. So, bila mereka nak juga pulut dakap tu, apa mereka perlu buat? Isi database dan share konten tu kepada orang lain. Dan selepas itu mereka akan ada peluang untuk menang hadiah. Okay, alright? Faham? InsyaAllah. Dah buat tapi buat sehari je gambar tu. So kalau buat sehari tak dapat lah. Sebab kita punya giveaway ni berlangsung selama sebulan.
Jadi tak ada maknanya. Macam Chicken Lee, kalau anda perasan dekat bawah tu Chicken Lee kata. Nampak tak dekat bawah gambar Chicken Lee tu ada tertulis Fun Evo. Bila dia tulis Fun Evo tu maksudnya lengkaplah step-step yang sepatutnya dilakukan. Okay? Gitu. Okay? Right? So Nur Awatif, you kena buat balik lah. Okay? Kita nak kekalkan benda tu selama sebulan. Okay, guys. Adakah anda belajar sesuatu daripada 5 tips yang saya berikan untuk anda pada malam ini? Alright? Berapa item untuk pulut dakap tu, tuan? Berapa item? Maksudnya berapa item apa? Pergi je dekat page saya, nanti boleh tengoklah. Okay? Right? Macam mana step dia dan sebagainya. Okay, so far. Adakah anda belajar sesuatu daripada sharing saya 5 step tadi? Okay? Untuk anda, kumpul database. Very important. Minggu lepas kita cerita pasal kepentingan database. This week kita cerita macam mana nak kumpul database pula. Okay? Alright? Natila kata, saya dah. Nampak tak ada Fun Evo dekat bawah tu? Bila ada Fun Evo punya logo kat bawah tu, maksudnya done lah tu. Okay? Alright? InsyaAllah. Okay, alright. So, untuk live malam ni, saya rasa itu saja. Tapi esok, malam esok, anda live sekali lagi dengan saya. Tapi malam esok, lebih kepada sesi Ask Fahdi. Ask Fahdi ni coaching secara free. Yang terpilih akan live bersama dengan saya. Saya akan coach apa perlu dibuat untuk bisnes. So, anda boleh tengok, boleh belajar sama-sama. Kalau anda nak bersama dengan saya live, anda pergi ke askfahdi.com. Isi semua data dekat situ. Kalau anda terpilih, anda akan live bersama dengan saya. Alright? InsyaAllah, insyaAllah, insyaAllah. Alright, okay. Saya rasa itu sahaja untuk kita punya live malam ni. Semoga bermanfaat untuk anda semua. InsyaAllah, kita akan sambung lagi cerita database ni minggu depan. Hari Selasa, jam yang sama. Kalau Allah izin untuk panjang umur dan rezeki, kita akan sambung lagi pembelajaran kita. Hopefully malam ni, anda cuba get back, tengok balik. Ingat perkataan yang sangat penting untuk anda kumpul database. The keyword adalah free atau percuma. Alright, thank you so much guys. Saya doakan anda dimurahkan rezeki semurah-murahnya. Dipermudahkan urusan oleh Allah SWT semudah-mudahnya. Hari ini adalah perjuangan. Esok adalah pengharapan. Lusa adalah kemenangan kita semua insyaAllah. Jumpa anda di angkasa kejayaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Thank you so much guys.